Macam bukan orang Brunei. Gila, kalau aku lah. Mati, mati, mati. Ada gini. Crack boy dalam lah. Kill. Wait tu pun dia. Ah, sabar. Wait, wait. Ni wingman sini lah. Kiri boy. Meri boy boy. Crack. Adik. Knock. Boy. Oh, nice one. Dah habis 20 rukun, double make bar. Lane sim punya. Dan ni dah aku anang sini. Apa dah weh 20 lah nah. Ni weh. Crack tu serang lah. Crack. Budah. Crack. Knock one. Knock next one. Low. Nah. Next one. Gila tu tanya. Banner eh, lain hang ye. Kenapa ni? Eyes to the sky.